Malay ku redah. Duk melangar hak anak adik pun banyak. Aduh, habis. Habis sungguh. Habis sungguh. Dah, tak ada. Soalnya kata kita orang modal sikit. Wahi beli. Ya, tu. Habis. Kalau modal banyak tak apa belilah. Tapi ni modal sikit dah. Allah Ta'ala ambil wi kepada orang yang kena zalim. Kiamat esok. Sebab tu Hasan Basri kita dek mengaji dalam kitab Minhad tu dah. Orang ngupak ke dia, patut orang sapa berita mari yo muju. Yo hatta saka hatta barang makan lagi sampai rumah. Terima kasih ya kata. Jadi kok tu. Orang ngupak ke dia pak yo hatta makan lagi. Ha, kok mana ni? Oh, Hasan Basri hatta keri mari. Kok mana? Oh, ia kata terima kasih banyak yang demo tu nak dek kecek hadiah tu kerana pahala demo sudah ada pada dia dah. Oh, mujur ia kata. Mujur. Kau dek dek muda-muda dek saya saja pahala demo kita. Tak kena letih apa. Sebab tu kalau orang kata, orang mengumpat gapo, orang maki kita, senyum je rasanya. Dek molek-molek, aku tak kena dek semai tahajud dek weh ni. Tu. Semai tak tak nak mai amal tahajud dah. Tu jadi mujo. Jadi mujo lagu tu. Maka hari kiamat Allah Taala ambil berini hadis sahih ni. Sabit lah hadis sahih ni.